berkongsi sikit lah Tentang macam mana bahayanya dadah Dan macam mana cara nak mengenainya Tapi sebelum tu Sebelum tu dulu Kita kenai Ustaz Yaakob Yusra Orang yang muda, yang berjaya dan kaya amin, Kenapa amin. kalut sangat nak jadi kaya Ustaz? Ha? Pasal apa? Boleh bawa tapi mati ke apa duit ni? Kan? Jadi yang ni kita nak bicara Perlukah Islam umat Islam Menjadi kaya Dan bagaimana cara untuk kita menjadi kaya dan berjaya Macam dengan beliau dipersilakan. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh Yang saya hormati dan kasih Sahabat dan guru saya Al Fadhil Ustaz Firdaus Firabid uh, Hormati dan kasih semua rakan-rakan uh, Yang saya tak mampu sebutkan nama Tuan-tuan Muslimi-muslimat Dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala uh, Terima kasih pada sahabat dan guru saya Subhanallah uh, Seronok saya melihat perkembangan uh, Apa yang dibuat uh, Oleh Al-Fadhil Ustaz Firdaus Dan juga jawatan kuasa masjid Saya ucapkan tahniah satu anjakan paradigma yang luar biasa yang kita perlukan kepada semua jawatan kuasa masjid ini uh, memakan kismis yang sama dimakan oleh Ustaz Firdaus kan agar kebaikan kemakmuman kemakmuran masjid itu bukanlah hanya waktu semayang Ni orang mai sembahyang lepas tu cerah kosong. Ini kita mengharapkan uh, satu anjakan yang baik menjadikan masjid adalah pusat komuniti kepada orang ramai insya-Allah. Gitu. Oh barulah dengar suara. Oh baru sedap. Jadi tuduh dengar tuduh bunyi. <laughs> <laughs> Okey baik tuan-tuan rahmatilah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila bertanya tentang kaya, saya bukanlah kaya sangat. Tapi benda uh, ni setakat dengan perniagaan perniagaan yang ada Cukup untuk memberikan uh, sedikit sebanyak apa yang kita boleh usahakan, pendidikan percuma, kita ada tim hang cangkul, kita ada hang cuci untuk memberikan sekurang-kurangnya kebajikan secara percuma kepada orang ramai. Dan alhamdulillah kalau kita tengok tuan-tuan satu persepsi yang perlu dibetulkan sebab tu saya sendiri pun sedang berusaha mempersiapkan penulisan dalam master saya berkaitan uh, bagaimana perjalanan sirah perjalanan perniagaan Rasulullah. Orang selalu sebut ustaz nabi miskin, nabi susah. Tolong betulkan statement dan stigma yang tidak baik pertuduhan kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi jutawan pada berumur ber berumur 18 tahun lagi. Dr Mustafa Asibai tulis dalam kitab dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula bergelar menjadi jutawan seawal umur 18 tahun. Kita hari ini pengasas, tadi saya dapat uh, jemputan untuk perasmian butik Bulan Bintang di Sungai Petani. Uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pengasas dia berumur sekitar 24 25 tahun. Farhan Rahmat. Uh, itu yang butik sinilah, yang owner yang betulnya adalah uh, adik kepada House Boom sendiri. Uh, umur 25 tahun. Pelancaran dia minggu lepas tuan-tuan, 2 juta ringgit dia habis untuk pelancaran. Niaga laku tak laku nombor 2 lagi. Dan abang kata, tu anak muda yang kita rasa dah hebat dah, Rasulullah jauh lebih hebat. Dan dua daripada rukun Islam kita ustaz memerlukan duit. Zakat kena buat keluar apa? Ni bekas pegawai zakat. Kena cukup haul, kena cukup nisab. Yeah. Kalau orang fakir miskin nak keluar zakat boleh tak? Tak boleh. Sebab apa? Tak cukup dari segi perkapita tahunan 85 gram emas tu tak cukup. Maka tak layak dia mengeluarkan zakat. Maka alangkah duka cita yang kita sebagai umat Islam yang menghilangkan satu rukun sebab tak boleh keluar zakat. Nak buat haji? Eh demam tuan-tuan. Tengok dengan kos sekarang. Jual buah pinggang pun tak boleh pergi yuk. Kan? Tambah pula hak rumah ni bina yang ketum, duk isap rokok. Buah pinggang confirm market value under market value. Kan? <laughs> Kos sekarang saja tuan-tuan Kalau pi yang muasasa mengikut tabung haji Mungkinlah Sekitar 17 ke 14 ribu Itu pun kena tunggu turn Tak lama tuan-tuan Kalau daftar lah sekitar 80 tahun lagi Kalau maklum umur 40 Campur dengan 80 dalam 120 maklum Orang pusing tawah kot Kita pusing kot dah waktu tu Kalau nak pi sendiri Tidak kurang daripada 100 ribu Maka perlukan duit Maka sebab tu tidak menjadi hina Menjadi orang yang kaya Dan tak tercela menjadi orang yang miskin Pegang yang tu Tuan-tuan pegang ni Daripada sepuluh sahabat yang dijanjikan syurga Nabi pernah bagi kepada Sayyidina Huzaifah Al-Yamani Daripada sepuluh sahabat Nabi yang dijanjikan syurga Tujuh sahabat Nabi Jutawan Sayyidina Abu Bakar as siddiq Sayyidina Umar Sayyidina Uthman Abdurrahman Auf Sa'ad bin Abi Waqas Zubar Al-Awwam Talha bin Ubaidillah Jadi siapa yang kata menjadi kaya ni Oh dia tahu siapa kaya nanti balik Mati naik kandar juga Baik siapa kata Pak Long duk marah orang Mati naik kandar Pak Long lah naik kereta apa dia kata saya naik kereta potong saga Biasa, bukan salah potong saga Patutnya Pak Long jual potong saga Naik khanda siap-siap, buh tayar Kenapa kamu nak marah? Rasulullah menunggang kenderaan Unta dan kuda yang paling mahal Mahal tuan-tuan Saya baru ni, sajalah kemarin dua, Tiga hari lepas Ustaz Syahril Bani Dia kata Ustaz ada sekok kuda yang yang, yang yang nak jual Yang saya kata ada tak yang elok sikit Dia tak ada yang elok, bakar Arab Memang bakar tu dia ada sijil lahir sanad dia kelahiran dia sampai kepada kuda yang Nabi suka. Dia ada kalau tuan tengok kuda yang ada cap jari Nabi. Dia masih ada. Keturunan tu dia memang ada di tengkuk dia ni cap jari. Sebab dalam riwayat sebut memang Nabi pernah cop satu kuda yang mana sampai hari ni keturunan kuda tu dia ada cap jari. Dan tuan-tuan boleh tengok dekat Mahat Tafiz An-Nur Ustaz Syarif Bani belakang ni eh Kau benar? Ha belah sana kan? Ha tuan-tuan boleh pergi tengok masih ada kuda tu dia ada cap jari tu. Dan kuda tu ada sanak dia lah Dari segi baik, sila silah keluarga tu Harga tuan-tuan 100-200 ribu Kan kita duk berasa kereta kita bos Sparing kadang-kadang tu mahal dah Kuda tu lagi mahal Punyalah disebabkan well, Nabi menunggang kenderaan yang terbaik Maka bukan salah pada kenderaan yang mahal Kenderaan yang mewah, kenderaan yang terbaik Asalkan datang daripada sumber yang halal yang tu yang Pak Long ni duk buat halal, halal, halal tu Sebab nak tuan-tuan mencari daripada sumber yang halal Ambil faedah dan isti istifadah Bukan sebab tu kalau tanya saya, saya daripada kecil memang saya bercerita-cerita jadi kaya Ustaz Saya meniaga daripada zaman saya tingkatan Eh, dajah, dajah, dajah empat Saya pergi di bilion, bilion sungai petani tu Saya beli roti Belanda tu Hak menatang Macam panjang tu dia ada Menatang apa inti-inti dalam tu kan Roti belanda tu dulu satu tahun saya sekolah rendah waktu tu darjah 4 uh, tahun 2000 uh, 2002 waktu tu harga saya beli RM2 RM2.5 RM2. dalam tu ada 120 batang saya masih ingat 120 batang saya akan buat dalam setiap kelas ada ejen ustaz darjah 1 ada seorang ejen saya darjah 2 ada dua seorang ejen darjah 3 saya tak mahu bergaduh so, setiap pagi saya akan bawa 6 balang 6 balang tu dengan modal saya adalah sekitar uh, 14 ringgit ke 15 ringgit. So saya akan bagi pada setiap kelas tu satu ejen tadi. Dia consignment lah. Dia tak perlu modal. Dia jual barang saya. Satu batang jual sekupang. Dan setiap hari akan habis. Biasa budak akan beli 2 batang, 3 batang. Satu kelas ada 30 orang. So 6 kelas. Maka habis 6 balang. Setiap hari untung ustaz profit kawan tu akan dapat 3 ringgit. Dia tak ada modal ustaz. 3 ringgit zaman tu besar. Sebab waktu tu laksa baru 5 kupang. Kan, nasi lemak 5 kupang. So waktu tu masih dengan inflasinya masih baik lah. Tiga ringgit upah tu kira habis meter dah kira kaya. So saya pula untung berapa? 120 bantang. Maka setiap balang dah untung sekitar enam ringgit. Bersih. Enam ringgit kali dengan lima balang ada lebih kurang tiga puluh ringgit. Zaman tu kira kaya dah. Waktu zaman masuk universiti tu saya ada reta sendiri dah apa semua. Sebab saya meniaga daripada kecil. Kalau tuan-tuan tengok oh, ustaz sebagai pendakwah je macam mana boleh kaya tak? Pendakwah memang saya jadi pendakwah sebab arwah sebab mutawah minta. Saya jadi jutawan pada umur 24, 25. Nah dengan business construction bukan berdakwah. Tuan-tuan tanya, Ustaz video, setiap tanya orang lain jemput saya senang tak payah bagi, tak payah bayaran apa-apa. Saya akan pergi ceramah tempat tuan-tuan. Tuan-tuan bayar saya tak pergi. Simple. Bukan sebab saya kaya sebab nak sini tak, sebab saya dah ada perniagaan saya, cukup. Tuan-tuan pergi di tahfiz saya free. Tak ada bayaran. Peduli apa ya, tuan-tuan ada duit, pi tempat lain tak ada masalah. Cuma ambil manfaat jadi kaya untuk apa? Untuk berkongsi kekayaan dengan orang lain. Orang marah kata apa Ustaz Yaakob beli van jenazah sampai 4 biji 2 biji pakai kia carnival Sahabat saya telefon dia kata Ustaz tak apa kau Ustaz nak beli van jenazah Muhammad Saya kata Ustaz beli Tak cukup dia saya kata apa Ustaz Tak apa saya tambah ha. Saya kata Ustaz, Ustaz ingat bawa dia tu Ustaz nak bawa jenazah tekan lelak beli Tentuan dengan izin Allah Alhamdulillah dia kata, dia kata Ustaz lagi orang kecam peduli apa Hak kecam tu kita bawa naik nanti Tuan-tuan, ni fakta tuan-tuan Sebelum ni saya pakai van jenazah besar Zat. Yang ni fakta betul Zat. Saya bawa van jenazah yang vanet besar, eh, van, high ace besar tu. Selalu kena usik. Bila kita bawa jenazah ni tuan-tuan, cangkul dia bawa ni selalu kena usik. Dia buka tingkap, dia ketuk kot pintu, lepas tu bau rokok. Saya rasa mati tu confirm waktu dia sebelum mati isap rokok kuat. Sampai mati pun isap rokok. Ni betul tuan bukan nak mohong. Taubat. Mohong masuk api melaka tuan-tuan. Tapi selepas tukar Ustaz, saya beli Kia Carnival 2 biji. Kia Carnival baru 2021. Buat van jenazah. Tak ada jenazah kacau dah. Saya rasa mungkin depa selesa tuan-tuan. Depa -tuan. ni ada kacau Ustaz. Tak ada. Tak ada Ustaz kan? Tak ha? law ni tak ada lagi jenazah kami yang komplain lah. Ha, tuan-tuan, dia -tuan, tak komplain dah. Tuan-tuan pun seronok nak. Nak Alfat. Al Sebelum mati merasai nikmat mati. Maka tuan-tuan saya mendoakan juga orang-orang yang hadir pada malam ni Moga Allah bagi tuan-tuan kekayaan Dan boleh berkongsi Menjadikan dia sebagai nilai kebaikan kepada kita Nilai sebenar kaya ni Ustaz Bukan pada banyak kita menyimpan atau banyak besarnya rumah Tetapi nilai kekayaan sebenar yang ditunjukkan oleh para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri Adalah ketika dia mampu berkongsi kekayaan dengan orang yang memerlukan ada orang yang dia tak banyak duit tuan-tuan tapi dia selesa berkongsi dengan orang lain. Itulah nilai orang kekayaan yang sebenar. Wallahu aalam. Wallahu alam. Saya tertarik apa yang ustaz sebut, menarik. Ya yang ni yang kita perlu faham. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan orang yang miskin. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun selalu pesan kepada sahabat-sahabat antaranya dalam sebuah hadis yang disebutkan dalam kitab Riyadhus Salihin yang mana Sa'ad bin Abi Waqqas yang dia sedang nazak dan sakit dekat Mekah. Dan kemudian dia berwasiat. Dia kata dia nak bagi harta dia. Dia nak dia nak nak bagi semua. Maksudnya harta-harta dia yang ada nak bagi kepada Rasulullah. Banyak dia nak bagi. Nabi kata banyak. Jangan. Nabi pesan apa? Jangan biarkan ahli keluargamu miskin. Maksudnya kena ada harta yang perlu ditinggalkan kepada anak kita, kepada isteri kita, kepada keluarga kita. Nabi buat ayat macam tu. Ya, jadi yang ni juga. Sebab apa? Bukan kita nak ajak orang, jomlah jadi kaya apa semua. Tak. Maksudnya kaya itu tak salah. Dan Islam pun memerlukan orang-orang yang kaya. Jadi contohnya, kita duduk kalut, minta orang nak bayar zakat, orang nak tolong kita dan sebagainya. Ini daripada orang-orang yang kaya. Daripada orang yang ada duit. Tuan-tuan, miskin dia akan mendatangkan juga masalah-masalah yang lain. Sebagai contoh, Ustaz Yusra sendiri merupakan ikon anti dadah kebasaan Dan disebabkan miskin Disebabkan tak ada duit berpuncalah masalah dadah Jadi mungkin Ustaz boleh terangkan kepada sikit Kita macam mana punca dadah dan bahaya dadah Dan macam mana cara nak mengandanginya Supaya anak-anak muda kita Lah ni mudah sangat Mudah nak dapat Kalau kata aih ni mudah sungguh lah Nak boleh Mungkin harga RM10, RM15 dah boleh dapat Dah boleh kena aih dah sama dengan ketum pula, Allah SWT. Jadi saya, mungkin nasihat sikit. Baik, terima uh, kasih kepada Ustaz Fiduh dan ada pegawai AADK uh, sahabat kita, subhanallah. Uh, kalau kita tengok statistik uh, keterlibatan Allah SWT, anak-anak muda khususnya dengan dadah di Malaysia, malah di Sungai Petani sendiri dikategorikan di antara daerah yang Uh, pertambahan ataupun pertumbuhan yang terlibat dengan dadah di antara 10 bandar yang tertinggi di Malaysia. Ini bukan satu pencapaian yang baik. Kalau dah UPSR result terbaik, kita boleh tepuk tangan. Yang ni tuan-tuan jangan tepuk tangan kena tepuk dai. Sebab tuan-tuan bila berlakunya pertambahan angka ini menunjukkan bahawa ketidakcaknaan kita berkaitan bagaimana keterlibatan anak-anak kita sendiri, generasi kita sendiri anak bangsa kita yang mendominasi 90% dalam penyumbang angka dalam berkaitan dadah. Dan saya pun saya sebut pada pihak agensi anti dadah, apa yang saya boleh tolong maklumkanlah. Dan Ustaz Fidoh pun di antara salah seorang ikon yang yang diangkat. Saya pun kita cuba sedaya upaya apa yang saya boleh dan saya, kita kita nak bawa agar sekurang-kurangnya ni anak-anak kita depan ni tuan-tuan kajian dibuat permulaan kepada dadah ni dia bukan terus kepada dadah dia ada dia punya uh, syllabus dia biasanya Dia ada dia punya manhaj Susunan dia Bermula yang paling kerap adalah Bermula dengan rokok dulu Ni anak-anak muda depan saya ni Jangan mula terlibat pun dengan rokok Tak mampu yang apa tak isak rokok Aku tak isak rokok ni Saya pilih tak rosak Tak mampu pun Itu ya, ustaz tak isak rokok, rokok ni Style, style kepala otak Yang tak ada siapa rasa style. So tuan tanya. Smart, smart. Ha? Smart. Hmm, smart huduh ada. Busuk macam tahu mulut rokok. Tanya tengok. Yang dua ada belakang, maklong maklong, maklong suka atau tidak suami si rokok. Cuba angkat tangan. ikhlas, ikhlas. Siapa mahu masuk api Melaka ni? Ikhlas, ikhlas maklong. Kalau ada suami yang sedang merokok, masih merokok pun angkat tangan takut apa? Dia beli beras hampa masa. Dengan orang perempuan jangan buat main tuan-tuan Jangan kata lawan menang Seri pun tak boleh menang Kita Maklong saya tanya lelok Ikhlas Siapa yang sebelum kahwin maklong Yang memang dalam doa minta Ya Allah kurniakan aku suami perokok Cuba angkat tangan Yang memang dia nak Dia tahu ustaz Saya ustaz memang daripada kecerolah kecil Saya nak suami saya memang nak perokok ustaz Memang saya minat sungguh Tak tahu Cuba angkat tangan seorang Wakil merabuk Tak ada wakil okay, seorang Koman orang mabuk ni. Menunjukkan kata apa? Tengok orang perempuan pun tak mau. Lenglah anak kahwin dengan orang lelaki juga. Lekih sangat kita tuan-tuan. Nabi kata apa? Wal ahmaqu manittaba hawahu. Benda yang merosakkan kepada umat mengikut kepada hawa nafsu, maka isak rokok tu awal ikut hawa nafsu. Tuan sudah bincang dia kata ustaz apa duk bincang bab rokok ustaz benda khilaf. Tuan-tuan buat mai kat saya. Kitab mana yang mengatakan dalam hukuk ni kata khilaf Fatwa kita berulang kali 1991 1994 97 2001 2004 2008 2014 2018 2020 membincangkan kekal mengatakan fatwanya haram Saya duduk di Mersel dulu dia buat satu perbahasan 800 kitab fiqah yang dibuka oleh para-para para ulama Azhar dan Darul Iftaa Kekal mengatakan haram. Dia kata, dah ustaz, dekat kedah itu ada ustaz. tu dia kata, isyak rokok hukum makro. Tuan-tuan, confirm ustaz tu isyak rokok Matlamat tidak menghalalkan cara. Bukan pada pakaian dan siapa pelakunya. Maka saya nak pesan sungguh-sungguh. Saya merayu sungguh-sungguh tuan-tuan. Jauhkan diri daripada rokok mak ayah kena pantau sekali sekala tuan-tuan seluk poket seluar anak juga. Depa balik rumah kadang-kadang dia gantung seluar kita masuk dalam bilik, dia masuk dalam bilik ayah tu, pi seluk tengok dalam poket ada apa. Ada rokok, khabarkan dia elok. Dia kata ustaz mana boleh tu hak anak saya dan sebagai no. Tuan-tuan tiga golongan yang Nabi kata, tuan-tuan bagi satu benda, tuan-tuan boleh ambil balik. Tuan-tuan bagi motor kau ada jadi mak rempit, tuan-tuan ambil, tuan-tuan pi merempit, tak payah jangan bagi anak. Tuan-tuan bagi telefon ke anak untuk pakai untuk PDPR hari tu. Atau nak buat assignment sekolah sebab banyak grup WhatsApp cikgu dia buat. Okey, tengok-tengok dia main game PUBG, Mobile Legend, Free Fire dah lah noob. Membebankan kawan-kawan yang lain. Chicken dinner 14 tahun sekali dapat, tu pun lawan dengan bot. Kalau nampak anak merapu tuan-tuan, simple, ambil balik telefon. Kalau anak kata-kata apa ni mama bagi hadiah, ambil balik, buruk siku, bagi siku ke dia. Dalam kitab fiqah sebut Nabi kata illa melainkan tiga golongan yang dibenarkan mengambil balik barang yang diberikan hadiah yang pertama mak yang kedua ayah yang ketiga tok ataupun tok wan selain dia betul haram kita bertunang bagi cincin saya bertunang dengan ustaz Pidoi mu ab Allah ustaz Pidoi bertunang dengan orang lain astagfirullah naudzubillah tuh ustaz Pidoi contoh bertunang dengan isteri dia lah yang sekarang Allah takdirkan atau bagi contoh lain lah Ni si A bertunang dengan si B Laki bertunang dengan perempuan Tak jadi bertunang Putui Cinta sebab yang ni adalah masalah-masalah Maka yang si laki haram hukum minta balik Tunang Cincin tunang tadi Kecuali yang si tunang si nak pergi hantar Dia kata Saya tak boleh tengok tunang ni menyampah Teringat kat dia Pergi hantar balik Tak ada masalah Harus hukum dia Minta balik haram Sama saya belanja Kita tuan-tuan pergi makan sekejap lagi Esok saya kata tak halal yang saya belanja semalam Tuan-tuan Tak boleh Hukum dia tapi tiga golongan ni boleh ambil balik. Tuan-tuan pun sama. Bagi kepada anak. Tengok dia terlibat dengan rokok. Freeze dia punya. Kelebihan-kelebihan dia. Tak boleh tengok TV ke apa. Kena kontrol anak. Biar anak menangis sekarang. Jangan tuan-tuan dan saya menangis kemudian. Berkeras sedikit sekarang. Lebih baik daripada tuan-tuan nanti akan dilembutkan dengan kekerasan dia. Hati-hati. Dadah membunuh orang. Di gurun semelih mak sendiri di sungai buluh semelih mak dengan ayah sendiri. Inilah penangan dadah. Bila terlibat dengan dadah, hukumnya sama yang Allah sebutkan dalam Al-Quran berkaitan ayat pengharaman arak. Kerana ilahnya sama, menghilangkan waras akal pada seorang manusia. Sebab tu simple, jauhi rokok, jauhi ketum, Tuan-tuan akan terselamat insya-Allah mudah-mudahan. Bukan 100% tetap atas diri anak kita masing-masing. Anak-anak muda ni jangan tunjuk cerai sangat. Lawanlah tuan-tuan. Nah, hiburan tidak salah. Jangan pernah terlibat dengan dadah, arak, rokok dan juga ketum ni tuan-tuan. Tuan-tuan terlibat tuan-tuan habis gelap masa depan. Terlibat dengan gam usah Allah ramai gila jadi bengong duk tengok jalan. Apa semua terlibat dengan gam putih serai-serai otak tuan-tuan. Putih orang kentut nampak padah muka jangan pernah terlibat wallahu alam baik alhamdulillah jadi yang itulah yang kita harapkan jom sama-sama saya hey, minta nanti ADK ada kot mungkin ada lagi ni ada lagi ni ha ni bagus ni untuk kita nak pantau anak-anak kita kita nak pantau keluarga kita macam mana depa ni terlibat dengan dadah di antaranya ni cerita pasal usup dan juga makiah ini usup anak makiah ini makiah ni cerita ni menarik ni dalam ni menarik macam mana yang pertamanya dia tunjuk Jom kita ikut Mak Kiah dia pantau anak dia macam mana. Tiga benda je kita nak pantau anak kita. Yang pertama, dekat mana anak kita ada. Jadi masalah. Kadang-kadang kita bagui, main semayang lah tak berhenti. Lima waktu main semayang. Tapi tak tahu anak kita ada kat mana sekarang. Ada yang main semayang Jumaat, tak tahu anak dia waktu mana. Tak mana ada. Main Jumaat kat mana hari ini, tak tahu. Tolong pantau anak-anak kita. Dan kemudian dengan siapa dia kawan. Dan seterusnya, apa aktiviti dia dengan kawan-kawan dia dan apa aktiviti harian yang dia yang dia lakukan. Dan sini banyak juga tunjuk contoh. Jom kita semak tanda-tanda orang yang terlibat dengan dadah. Mata dia merah, berat badan dah mula ke turun. Tapi saya ada lah minta maaf. <laughs> Aku potong perut. <laughs> yang ketiga kerap bersin dan semua. Dan yang keempat percakapan dia jadi tak lancar. Kalau ikut pengalaman, kalau kita tengok kawan-kawan kita dia dah mula cakap, dia cakap nak kena cakap darah. Dia tak cakap dia tak normal. Dia cakap dia tak macam biasa. Dia cakap macam nak nak sokoh orang. Ha, saya ada lah. Kan? Dan kemudian banyak lagi lah tuan-tuan. Antara punca-punca dia sebab apa? Yang menjadi punca utama anak-anak terlibat dengan dadah adalah disebabkan masalah hubungan suami isteri yang tak berapa cantik. Rajin bergaduh, ada masalah dalam rumah tangga dan sebagainya. Jadi anak menjadi mangsa. Anak jadi stres, jumpa kawan-kawan, hang stres. Ni aku nak bagi dekat hang ubat stres. Tonton. Jadi insya-Allah mudah-mudahan uh, kalaulah ada yang terlibat. Saya takut jadi macam ustaz yang aku sebut tadi dekat gurun sembelih mak. Sebab apa? Eh takkanlah nak report anak-anak kita ni. Takut nak report. Sebab apa? Takutlah anak kena tangkap. Bawa PADK, duduk dekat sana, tempat pemulihan dan sebagainya. Takut. Tak takut kita kena semleh dengan anak sendiri. Tuan-tuan, nasihat saya tolonglah buat report. Kalau dah nampak melarat sangat dah tak boleh nak kontrol. Kalau boleh kontrol boleh. Ada orang yang biasa kontrol. Saya ada kenalan saya sendiri. Dia habaq. Dia kata dahsyatnya syabu ni dia kata. Dahsyatnya dia rasa rindu. Kita tak tahu nak habaq. Dia macam dia bercinta dengan dengan syabu ni. Dia tak boleh. Dia rasa teringat rindu dia jadi macam oh, pelik dia kata. Jadi cara nak melawan, ni dia dia boleh lawan sendiri. Dia tak keluar, dia pergi kerja, dia balik, terus kurung diri dalam bilik. Dia tak akan keluar pergi berkawan, dia tak akan keluar jumpa siapa-siapa. Pi kedai pun tak. Dia pergi kerja, habis kerja dia balik, dia duduk dalam bilik, dia kurung. Dia tak akan keluar. Ni orang yang kuat sungguh-sungguh lah. Tapi kalau duduk dalam pemulihan lagi, anak-anak minta nak pergi kawan, nak pergi minfuksa je pun, takkan tak bagi. Ha, jangan. Janganlah dia jumpa kawan dia balik Akan jadi balik lah Sebab tu yang duduk dalam AADK Yang pusat tahanan OKT ni Yang kena tahan ni Sebab apa lepas tak ada masalah pun boleh tak isak Sebab apa? Sebab sekeliling lepas Kawan-kawan lepas tak ada orang isak pun Jadi macam tu lah Jadi insyaAllah mudah-mudahan dan baik tuan-tuan Kita nak berhenti lebih kurang pukul 8.45 insyaAllah Kita nak bagi laluan Kita nak solat Aisyah Selagi kita ada program lagi Jadi tuan-tuan saya sangat kagum dengan Ustaz Yakub Yusra dengan apa yang Ustaz buat di Madad. Kami pergi tengok sendiri pejabat dia dahsyat, hebat. macam-macam dia buat. Dan kita cuba kembali nak menjadi nak menjadikan masjid sebagai satu pusat komuniti. Pusat yang orang semua suka main Dan paling kurang saya kata, jom kita jadikan masjid. Bagilah sokongan tuan-tuan. Kalaulah ada masjid-masjid di kawasan-kawasan tuan-tuan yang mula nak berubah, yang mula nak menjadikan masjid sebagai pusat komuniti bagi sokongan. Sebab masjid ni hidup disebabkan apa? Disebabkan daripada sokongan orang ramai. Termasuklah tuan-tuan, masjid ni duduk dekat kampung. Masjid ni duduk dekat lacuk ni. Ni, hutan. Ha, mabuk ni dia kaya dengan babi. Babi banyak sungguh mabuk Dia jaga-jaga kan. Maksudnya macam mana kita boleh buat atas sokongan orang ramai. Jadi Ustaz, apa nasihat Ustaz kepada kami dan juga kepada semua orang untuk kita kembalikan pengimarahan dan juga kegemilangan masjid yang sebenar. Silakan Ustaz penutup. Terima kasih kepada Fadil dan guru dan sahabat saya Ustaz Firdaus. Allahumma salli alaihi wa ala Muhammad. Saya masih ingat bila Al Fadil Ustaz dia mesej saya berkaitan uh, satu keputusan yang sangat berat yang perlu dia buat untuk memilih masjid Bushra atau Kerjaya. Ini saya, saya saya tak pernah dia pun tak pernah cerita dan saya pun tak pernah cerita pada siapa. Tapi saya cerita kepada orang merebut. Saya ucapkan tahniah tuan-tuan dengan satu keputusan yang dia buat. Dia memilih Masjid Bushra. Dia memilih Masjid Bushra. Tuan-tuan, saya buat tuan-tuan ni tuan. Saya buat tuan-tuan depan tuan-tuan. Saya offer dia kerja dengan saya gaji 10000. Dia memilih Masjid Bushra. Ni saya offer kat dia. Saya tak buat kamu orang tuan. Saya offer kat dia, you nak gaji berapa? Dia memilih Masjid Bushra. Saya tak tahu apa Masjid Bushra dah buat. Tahniahlah saya jawatan kuasa dan sebab yang mampu untuk memberikan satu bentuk kerinduan kesyabuan yang yang patuh syariah ni kepada ustaz. Sebab dia rindu sangat dengan Masjid Bushra sehingga kan tidak mampu ditinggalkan. Baik satu benda tuan-tuan nasihat saya subhanallah. Yang pertama kalau ada yang hadir malam ni yang boleh untuk kita ada di kawasan kita masjid atau surau tuan-tuan, jangan pernah kedekut untuk belanjakan untuk masjid. Tuan-tuan kita menguruskan masjid bukan untuk kita banggakan sebanyak mana angka pada hujung tahun. Tetapi berbanggalah dengan banyak mana projek pengimarahan untuk anak karya. Kalau di Indonesia kita ada masjid istiqlal, kita ada masjid al-falah. InsyaAllah saya dan Ustaz Fidus sedang dah dapat satu tarikh. Dan kita sedang usahakan untuk kita pergi ke sana. Ada satu kajian uh, yang dibuat uh, berkaitan fungsi masjid. Ada 25 fungsi masjid yang dibuat oleh Profesor Dr. Nasaruddin. Yang saya dah dapatkan uh, perhubungan dengan beliau semalam. InsyaAllah saya akan pergi dengan Ustaz Fidus untuk kita nak belajar. Lepas tu saya kata sebab itu kami tak bersaing. Saya Masjid Madad, dia Masjid Bushra, tak ada persaingan. Di Sungai Petani sahaja kita ada lebih kurang 700 ribu penduduk. Kalau mai 2 ribu orang pun dah pecah masjid. Kalau mai 700 ribu orang minggu depan baru dapat ambil uduk. Kalau nak berak tuan-tuan, 14 bulan baru dapat berak. Kena atur jadual. Maklum berak bila bulan 1? Bulan 1 14 tahun lagi baru boleh berak kita tak mampu nak menampung pun sebab tu kena saya abang ada kalau one kita bersaing sama ada saya kalah atau ustaz kalah tapi kalau kita saling melengkapi dua-dua akan menang sebab tu saya abang ustaz apa-apa masjid busra dia nak pasang kemah saya kata ustaz ambil kos susah abang saya cuba bantu ha, kita bagi laluan ke apa bagi laluan ustaz dalam 10 minit kita berhenti insyaallah okey ha. okey 5 minit ustaz okey baik uh, tu saya kata tadi kita tak perlu bersaing semua boleh menang ha, sama tuan-tuan peniaga tuan-tuan Kenapa nak berlaku wujudkan persaingan? tahu tahu di Terengganu, apa industri yang disebut di Terengganu? Ropok leko. Ropok leko ni disebut industri. Kenapa terlibat dan buat sama? Ropok leko, Laga Batin, Ropok leko, Mak Adik, Ropok leko, Pak Din, Ropok leko, UTB tu. Semua buat sekali. Maka tak perlu untuk nak you rasa you ambil rezeki orang yang ni buat nak santau. santau semua. Ya kalau kadang penat kita tengok. Maka terus buat sama-sama. Maka sama kemakmuran di Sungai Petani kita ada lebih kurang 80 masjid lebih. Tak perlu bersaing. Semua ada jemaah yang dia boleh usahakan. Di Malaysia kita ada sekitar 6,618 masjid. Ada 17,800 masjid. Semua surau. Total ada 23,000 masjid dan surau. Kenapa perlu nak bersaing? Kita ada sekitar lebih kurang 21 juta rakyat Malaysia yang beragama Islam. Kalau semua ni pakai masjid tuan-tuan, tak celui pun 23,000 ribu masjid dan surau tu. Maka tolong kita betulkan balik Balik nanti kita pulun usaha sungguh-sungguh Untuk imarahkan masjid di kawasan kita Sumbanglah apa tenaga Sumbanglah apa yang kita boleh buat Satu pesanan saya Nak buat sesuatu, satu buat sungguh-sungguh Tak mau buat jangan buat Kalau tuan-tuan niat nak buat geli-geli Tuan-tuan lebih baik orang seorang geletek Confirm dapat geli Kita imarahkan masjid buat sungguh-sungguh Macam mana Al-Fadil Ustaz kita Dia memilih menghidupkan masjid Bushra sehinggakan Uh, me mengorbankan kerjaya beliau yang dah belasan tahun tu bukan kerja yang mudah lah. Dan saya pernah tengok orang pernah buat benda ni adalah arwah Ustaz Murtada sendiri. Dia korbankan kerjaya dia sebagai pegawai pejabat agama sebab nak berkhidmat kepada Ustaz Azhar Idrus. Alhamdulillah Allah pilih dia. Saya cemburu sampai hari ini dan lepas kita berusaha untuk Kalau tak boleh 100% pun dapat separuh Dapat sebahagian daripada apa yang Fadil Ustaz kita teladan Kita berusaha ok dah insyaAllah Mudah-mudahan tuan-tuan teruskan Tahniah saya ucapkan kepada jemaah Masjid Bushra Kerana diberikan seorang imam yang Yang tak tahulah apa kismih dia makan Otak ni boleh buat batu cincin tuan-tuan Ya rajin suguh berlari sana sini Melompat sana sini buat video Siapa jadi juru kamera dia tu penat tuan-tuan Hana mudah-mudahan memberikan kebaikan untuk anak muda terus bersemangat dan orang tua terus, terus dikasihi dan dihormati. Maka ketika bergabungnya di antara anak muda dan golongan orang-orang yang lebih matang dan berumur ini, maka inilah hasil dan manfaat yang dapat kita hargai dan kita nikmati insyaAllah. Moga berterusan insyaAllah, whatever you are doing start, Uh, saya doakan terbaik dan apa yang saya boleh tumpang saya nak tumpang saya maklumkanlah insyaallah I'm ready to go with anything mudah-mudahan ada kebaikan bersama doakan uh, madat dapat kebaikan macam mana busyra buat dan busyra kalau dah kebaikan yang kami buat welcoming to come anytime insyaallah untuk masjid busyra atok penball mai saya sponsor untuk game masjid busyra insyaallah itu yang saya bagi sekarang insyaallah nanti kita siap futsal kita siap tempat badminton kolam renang Datanglah nak berenang maklum malum Kadang segan Atau ustaz nak berenang okay, Suka menanti nak pakai spandau Orang tengok Tentang, Tentang buat kita buat tempat tertentu Maklum berenang lah Kuat kupu-kupu Lentang, pacak pala Boleh buat insyaAllah Nanti mudah-mudahan Allah bagi kebaikan Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alright, thank you <laughs> Baik Jadi, Alhamdulillah, terima kasih banyak pada semua Jadi insyaAllah, jom Uh, kita sama-sama nak uh, solat Aisyah Dan kemudian kita sambung semula dengan uh, program uh, santapan uh, telinga kita insyaAllah Bersama dengan kumpulan Hijaz dan juga Gaun Nasyid insyaAllah Terima kasih banyak Saya ucapkan sekali lagi kepada uh, Fatih Ustaz Yaakob Yusra Sudi, Mai, Kalut-Kalut, sibuk-sibuk Doakan saya juga jadi orang yang kaya macam dengan Ustaz insyaAllah Tengah jadi kaya lah Macam mana tak rasa ada duit banyak? Tak tahulah macam mana kan. Jadi insyaAllah mudah-mudahan. Terima kasih banyak semua. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita solat insyaAllah.